Keadaan banjir yang melanda di beberapa kawasan di Sematan, Lundu sejak semalam kini dilihat semakin pulih. Air naik di tiga kawasan terjejas berikutan hujan lebat di Kampung Sebat Melayu serta Kampung Sebat Baru dan Sebat Dayak kini surut sepenuhnya. Susulan kejadian semalam, dua pusat pemindahan sementara dibuka di Sekolah Kebangsaan Sebat dan Balai Raya Sebat Dayak. Sejak semalam, 20 keluarga dengan jumlah keseluruhan 70 mangsa dipindahkan di kedua-dua pusat terbabit. Agensi penguasa seperti APM, Bomba, ATM dan Rela telah membuat pemantauan di sekitar kawasan yang terjejas banjir di daerah Sematan, mendapati air hujan telah surut sepenuhnya dan dijangkakan selepas tengah hari ini, selepas makan tengah hari, kemungkinan semua mangsa di pusat pindahan akan balik ke rumah masing-masing. Bagaimanapun katanya, pihaknya akan sentiasa berada dalam keadaan siap siaga bagi menghadapi kemungkinan bencana banjir. Segala aset serta bekalan makanan mencukupi katanya telah digerakkan ke kawasan yang berpotensi dilanda banjir. Kawasan Lundu adalah kawasan kedua yang dinaiki air di Sarawak selepas lawas terjejas sebelum ini. Menurut Jabatan Meteorologi Malaysia, monsun timur laut akan melanda negeri ini bermula November.